Jadi tuan-tuan, Bapak Ibu, Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa taala pada cerita zaman Nabi Nuh dan juga Nabi Ibrahim, laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahum al-kitab wal mizan li yaquma an-nasu bil qist wa anzalna al-hadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'un lin-nas wa liya'lam Allah man yansuruhu wa rusulahu bil ghaib inna Allah quwwatun aziz. Sebenarnya Allah Subhanahu wa taala memberi peringatan kepada manusia itu bukan pada zaman Rasulullah, bukan zaman nabi-nabi yang akhir, bahkan pada banyak cerita-cerita dalam Al-Quran yang ditekankan pada zaman Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, yang umur dia berkurang dalam 500-700 tahun yang sudah lah. Laqad arsalna rusulana bil bayyinat, sesungguhnya aku telah mengutus rasul-rasul dengan bayyinat, keterangan-keterangan, keterangan-keterangan yang betul. Wa anzalna ma'humul kitab, dan aku telah turunkan kitab-kitab. Wal mizan, yaitu timbang atau penilaian. Bil qisti, yang terbaik. Wa anzalna kitab al mizan, yaquma an-nasu bil qisti, supaya kamu, kita membuat hukum, hakam atau memberikan apa jua pendirian dengan adil. Dengan adil, maksud adil ialah mengikut PIY yang digariskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa anzalna ma'ahumul kitab, dan selain daripada itu aku juga, kamu nak buat sesuatu tu kena berpandukan kepada kitab. Kitab dari zaman Nabi Nuh, Nabi Ibrahim dulu, Taurat, Injil dan sebagainya. Ketika itu tuan-tuan, kitab yang digunapakai tak macam kitab Al-Quran. Jadi hanya boleh digunapakai semasa. Undang-undang semasa lah orang kata. Dia bukan ketul. Pada zaman itu guna kitab itu. Jadi cara beribadah masa itu tak sama dengan ibadah kita. Sebab kitab dia untuk umat dia je. Jadi kalau sekarang ada orang yang mengambil pengajaran daripada kitab-kitab terdahulu yang tak sama dengan syariat yang ada pada ketika ini, maka tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Walaupun ada sebahagian kitab itu yang isinya masih digunapakai di dalam Al-Quran Al-Karim. Wa anzalna ma kitab al-mizan. Kemudian Allah turunkan besi. Wa anzalna hadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'un linnas. Kemudian kata Allah Subhanahu wa taala, aku turunkan besi. Jadi turunan ayat besi itu pada zaman Nabi Nuh. Jadi boleh dipanggil zaman Nabi Nuh zaman besi. Kenapa Allah turunkan besi ketika itu? Sebabnya masyarakat ataupun tidak menunjukkan bahawa Allah Subhanahu wa taala boleh menjadikan makhluk yang bernama besi yang asalnya hanya habuk-habuk, kan, pasir-pasir yang ditapis, pasir-pasir tersedut daripada perut bumi, kemudian diproses menjadi dah besi yang sangat kuat, menjadi besi yang orang kata besi keluli, boleh digunakan untuk berbagai-bagai keperluan. Itu sebabnya tamadun pada zaman Nabi-Nabi terdahulu, dia punya kekuatan tamadun itu, binaannya lebih kuat daripada tamadun sekarang, tuan-tuan. Itu menunjukkan bahawa tamadun pada zaman Nabi-Nabi dulu yang berpandukan, yang mengambil daripada kitab yang Allah turunkan, kalau dia betul-betul pegang betul-betul, maka kekuatannya lebih daripada yang lain. Tamadun dulu-dulu hebat-hebat tuan-tuan, tak ada print, tak ada mesin-mesin di masa sekarang. Macam mana boleh buat binaan-binaan yang sangat hebat, sangat kuat. Sampai sekarang pun kalau ada gempa yang hebat mana pun, dia tak akan goyang. Wa anzal hadida fihi ba'sun syadid, yang sangat kuat, yang sangat hebat. Itu zaman Nabi dulu tuan-tuan. Sekarang ini pun dah akan balik semula. Orang buat rumah dah banyak bukan besi kan. Tapi besi yang gunakan tengok tuan-tuan, kalau kita lipat boleh terlipat. Sebab apa? Sebab tak mengikut piyoyan. Berapa banyak rumah sawahnya kalau hujan timbul terbang, seketul terbang.
tak ikut, walaupun di dalam Al-Quran tu disebutkan syadid, sangat hebat, kawiyung syadid, kawiyung sangat hebat, tetapi oleh kerana sekarang tak ikut dalam PIY-nya dulu, maka kekuatannya tak hebat. Wa manafi'un linnas, dengan besi tu tuan-tuan, kita boleh ambil manfaat. Sekarang tak ada orang buat rumah tak pakai besi, pakai payah pun besi. Pilih si yang kecil, yang besar, sederhana. Tu yang bangunan runtuh-runtuh, kenapa ada besi pun runtuh juga? Tak ikut PIY-nya yang ditetapkan. Walaupun dalam Al-Quran sebut baksun syadid, tapi kalau tak ikut dia punya garis yang sebenarnya runtuh. Baksun syadid wa manafi'un linnas. Banyak manfaat yang kita boleh ambil daripada besi itu sendiri. Pisau kita pakai besi. Sebab zaman itu zaman besi. Ada juga zaman-zaman batu, dia pisau guna daripada batu kan. Itu bagi zaman batu. Waliya'lamallahu man yansuruhu wa rusulahu bil ghaib. Dan umat ketika itu berpegang sama ada mereka percaya beriman dengan Allah Subhanahu wa taala ataupun sebaliknya. Waliya'lamallahu man yansuruhu wa rusulahu bil ghaib innallaha qawiyyun aziz. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala itu maha kuat, maha kuat, maha hebat dan juga maha bijaksana. Kekuatan Allah Subhanahu wa taala buktinya apa tuan-tuan? Boleh menjadikan benda yang asalnya bahan pasir diolah, diproses menjadi besi yang sangat kuat. Boleh terendam di dalam air berpuluh-puluh tahun tak reput, kapal laut. Boleh bawa orang ke udara, jet, helikopter, kapal terbang, tanpa ada apa-apa orang kata bantuan. Itu pun kalau tak dibantu oleh Allah, bukan kerana pertolongan Allah Subhanahu wa taala, tak boleh jadi. Itu sebenarnya tuan-tuan dan lain kapal-kapal yang hebat-hebat tu, boleh muat 400-500 orang, macam mana boleh terbang? Itu biasa lah Ustaz. Teknologi maju, siapa yang mencipta teknologi itu kalau bukan Allah Subhanahu wa taala? Jadi cerita pasal kapal terbang ni saya ingat masa saya bersekolah dulu kan. Mak tu cerita, mak tu menceritakan moyang, namanya Hasan. Moyang saya namanya Hasan. Kata Mbak Hasan dulu, "Hei anak cucuku, bisu ATNE besi iso terbang, isi iso mabur." Rupa-rupanya betul lah tuan-tuan, besi boleh terbang, iaitu kapal terbang. Jadi itulah dia punya apa tuan-tuan, qawiyyun aziz, Allah Subhanahu wa taala, Allah Maha bijaksana, Maha kuat, kekuatan daripada Allah Subhanahu wa taala. Walaqad arsalna Nuha wa Ibrahim wa ja'alna fi dhurriyyatihim an-nubuwwata wal kitab fa minhum muhtad wa katsirun minhum fasiqun. Walaupun Allah dah tunjukkan kekuatannya, menunjukkan kehebatan Allah Subhanahu wa taala, iaitu umat Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, yang tunjuk ke depan mata lah kekuasaan Allah Subhanahu wa taala itu, walau bagaimanapun faminhum muhtad, sebahagian ada yang percaya, sebahagian dia yang percaya, amin, wa katsirun minhum fasiqun, yang banyak tu ramai-ramai tu umat Nabi Nuh, Nabi Ibrahim ialah orang-orang fasik, tak percaya. Jadi sebahagian kecil dia yang percaya dengan Nabi Nuh, dengan Nabi Ibrahim mengenai ajaran daripada kita ini Allah, daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa katsirun minhum fasiqun, dan kebanyakannya orang-orang fasik, tak percaya dengan apa yang diturunkan artinya di bawah Nabi Nuh dan juga zuriat-zuriatnya. Zuriat Nabi Nuh, zuriat Nabi Ibrahim, sebahagian besarnya ialah tidak percaya dengan adanya kitab yang dibawa oleh Nabi Nuh, Nabi Ibrahim alaihissalatu wassalam. Jadi tuan-tuan, kesimpulannya berbandingkan ayat kedua tadi itu, kewajipan kita sama-sama kita berdakwah. Kita menyampaikan dengan menggunakan kaedah Al-Quran, hadis, dan ke panduan
keraguan-keraguan daripada salafus soleh. Sama ada mereka nak ikut kita, nak dengar cakap kita ke tak ke, itu bukan masalah kita untuk kita menyampaikan dakwah. Jadi kewajiban kita mengajak kepada kebaikan dan juga mengajak menjauhi daripada perkara-perkara yang salah atau mungkar. Sama ada dia ikut tak ikut, yang penting aku dah sampaikan. Jadi